Last year. Sana pun ada. Sana pun ada. Sana pun. Sana tu. Mana-mana ada. Sana lagi ada. Tu lagi banyak. Banyak. Sana lagi. Ni lah last year. Selamat tahun baru kepada semua. Ya. Pagoda tuaran. Merry Christmas. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Boy. Memo dekat jam 12 kan ni boy. Jam 12. Ada lagi nanti. Payah. Happy New Year, boy. Yeah. Lily, Happy New Year. Whoa. Banyak. Masuk video nih. Video dulu. Ini sih, boy.